berlakunya krisis di tengah-tengah umat Islam dan akan berlakunya pertempuran antara yang murtad dengan yang tidak murtad. Tetapi ternyata apa yang mereka takuti itu berlaku. Allah Subhanahu wa taala mengambil rasulnya sallallahu alaihi wasallam setelah 80 hari turunnya ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum. Wafatnya Rasul alaihi salatu wassalam di Madinah, di bilik Aisyah radhiyallahu anha. Orang terpinga-pinga, Umar juga terpinga. Abu Bakar masuk melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ternyata baginda wafat. Dan Abu Bakar keluar memberikan ucapan yang masyhur dengan katanya, ayyuhan nas man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw in qutil inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wahai manusia, sesiapa yang menyembah Muhammad, ketahuilah sesungguhnya Muhammad itu telah mati. Sesiapa yang menyembah Allah, sesungguhnya Allah itu maha hidup dan ianya tidak mati. Kemudian Abu Bakar membaca firman Allah dari surah Ali Imran, tidaklah Muhammad itu melainkan seorang rasul seperti mana diutuskan rasul-rasul sebelum daripada. Apakah sekiranya Muhammad itu mati ataupun ia dibunuh, maka tumit-tumit kamu akan berpaling. Sesiapa yang tumitnya berpaling, dia tidak akan dapat memberikan apa-apa mudarat kepada Allah. Sesungguhnya Allah akan membalas orang-orang yang bersyukur kepada nikmatnya. Maka para sahabat dengar, Umar pun insaf. Kalau demikian maka wafatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat terpaksa membuat suatu kerja penting apabila kewafatan Nabi. Rasul tak ada dah, itulah Rasul yang pengakhir. Tidak ada Nabi selepas Nabi, tak ada Rasul selepas Rasul. Tetapi kerja Rasul memimpin umat, memimpin kerajaan Madinah, memimpin dunia Islam. Siapa yang nak menggantikannya? Maka para sahabat telah meninggalkan jasad Rasul yang mulia itu. Mereka berkumpul di Saqifah Bani Sa'idah. Berkumpullah para sahabat, berkumpullah Aus, berkumpullah Muhajirin, berkumpullah Ansar, mencari kata sepakat siapa yang hendak mengganti Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam urusan memimpin kaum muslimin. Sehinggalah apabila mereka akhirnya sepakat memutuskan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu, seorang khalifah yang sangat warak. Abu Bakar ni bila nak ganti Nabi jadi imam, Abu Bakar ni rajul